Setelah lebih 2 tahun berada di Jepun, penyerang muda negara Hadifah Yad Abdul Razak kembali menjalani latihan bersama skuad bawah 23 tahun kebangsaan buat kali pertama. Beliau yang mengalami kecederaan ACL tahun lepas tiba di tanah air Isnin lalu bagi menyertai persiapan pasukan negara menjelang Sukan SEA Hanoi bulan depan. Pemain berusia 22 tahun itu sebelum ini mencipta fenomena positif buat peminat bola sepak selepas membuat penampilan sulung dalam saingan Division 3 Liga Jepun bersama Azuclaro Numazo Khamis lepas. Kepulangannya untuk menyertai sesi latihan semalam nyata menggembirakan ketua jurulatih kebangsaan Brad Maloney. Hadifah Yad yang terkandas di Jepun sejak penghujung 2019 berikutan pandemik COVID-19 memaklumkan beliau berada pada tahap kecergasan terbaik dan bersedia merebut tempat dalam senarai akhir 20 pemain untuk ke Hanoi. Selain jelasnya, pengalaman di Jepun akan dimanfaatkan sebaiknya bagi membantu Malaysia mencapai keputusan positif. Selain Hadifah Yad, muka baharu Noah Lane yang kini beraksi bersama klub Liga Finland SJK Sinajoki turut melaporkan diri semalam. Bagaimanapun, pemain kacukan Malaysia Finland itu tidak akan membuat penampilan pertamanya bersama skuad negara di Hanoi selepas tidak didaftarkan dalam skuad Maloney. Bagaimanapun, Maloney berkata prestasi Lane dalam sesi latihan masih akan dinilai untuk Piala Asia B23 AFC di Uzbekistan pada Jun ini dan Sukan Asia Hangzhou pada September depan. Malaysia diundi dalam kumpulan B pada temasha di Hanoi dan dijadual berdepan Thailand pada 7 Mei, Laos 11 Mei, Singapura 14 Mei dan Kemboja 16 Mei untuk merebut 2 slot ke separuh akhir. Pada edisi 2019 di Filipina, pasukan negara di bawah bimbingan Dato' Ong Kim Swee gagal melepasi peringkat kumpulan.